Suara. Saya ada terbaca satu blog berkenaan Zoo Kuala Krai ni yang berkaitan dengan hotel kat dalam tersebut. Kat sini ditulis pada hari Selasa, Februari 21, hotel paling seram yang pernah aku menginap. Satu hari kakak saya yang bernama Amelia tengah nak beranak di Hospital Kuala Krai. Anak saudara saya tak boleh tidur di kaki lima hospital dan balai pelawat disebabkan ada nyamuk. Sementara itu, balai pelawat itu berjiran dengan rumah mayat. Abah saya nak cari hotel paling murah untuk anak saudara menginap. Hotel pertama menginap di Damar Inn. Korang pernah dengarkan Damar Inn? Kalau korang pernah pergi kat Kuala Krai, mesti jumpalah Damar Inn. Okey, kemudian hotel kedua, hotel tanpa nama, murah sangat dan sunyi. Siapa-siapa nak menginap di situ, jomlah beranikan diri dengan bilik yang luas, hanya mempunyai satu katil. Menyeramkan. Hotel itu bertempat di depan hospital di Zoo Kuala Krai. Jadi apa yang berlaku semalam semasa eksplorasi, kami terdengar suara-suara. Pelancongan, salah satu pelancongan di bandar Kuala Krai ini ialah Zoo Kuala Krai. Adakah bercadang untuk kita nak buka balik zoo di Kuala Krai? Kita tidak dapat jawapan yang tepat lah. Zoo mungkin ada satu tempat lain yang kita akan bangunkan, dan yang pentingnya adalah kita bangunkan tempat-tempat rekreasi yang lebih kepada merehatkan keluarga dan sebagainya. Assalamualaikum semua. Jumpa sekali lagi pada eksplorasi yang terkini. Kali ini saya berada di Kelantan, yang mana untuk eksplor ke salah sebuah zoo mini yang telah ditinggalkan lama, yang telah dibina pada tahun 90-an tak silap, dan sekarang telah terbenggalai. Jadi kalau dekat Gombak ada Mimaland, dekat Ceras ada Pandan Safari, dan Kelantan ada zoo mini di Kuala Krai. Jadi sekarang saya datang ke sini untuk lihat sendiri keadaan zoo ni, yang mana ada mempunyai nilai sentimental ataupun kenangan manis pada orang-orang Kelantan yang pernah mengunjungi tempat ni pada masa lalu. Jadi kepada orang-orang Kelantan di sini, sangat dihargai kalau boleh sharekan info-info dekat zoo ni kalau sesiapa pernah pergi ke sini. Jadi sebelum saya sampai ke Kelantan, saya singgah dulu ke Pahang di kampung Kohong Pahat tak silap, kerana ada sebuah kapal terbang ataupun pesawat Boeing MAS 747-400 dekat kawasan hutan sana. Jadi dekat Malaysia ni ada beberapa restoran ataupun hotel dalam pesawat lah. Dekat JB ni dalam proses, dekat Pahang ada satu dekat dalam hutan.
boleh Google lah. Jadi telah sampai sana, sayang sekali lah kami tidak boleh buat rakaman kerana telah dimiliki oleh pejabat tanah. Tetapi saya diberi peluang untuk selfie sekejap dan saya dapat rakamkan dalam beberapa saat. Dan selepas itu, saya terus bergerak ke Kelantan. Jadi, hari ini saya menginap dekat homestay, Azwa Homestay tak silap. Homestay ni memang cantik dan besar. Jadi, petang tadi masa sampai, kebetulan memang dah penat sangat. Kami sempat singgah sekejap dekat zoo tu, tetapi malangnya hujan lebat. Kami tak boleh buat rakaman, tak boleh bawa kamera keluar, jadi saya riki-riki sekejap lah dekat kawasan tersebut. Dan malam ni kita akan sekali lagi masuk ke sana pada waktu malam untuk merasai suasana dekat sana di sekitar. Kami tak tahu sangat keadaan ataupun info sejarah zoo mini ni. Jadi bolehlah share-sharekan apa info yang berkenaan dengan zoo ni. Jadi ini adalah bilik saya malam ni. Sangat selesa dan sunyi. Jadi kita lihat apa diorang buat kat luar. Sebab saya bukan seorang, saya dengan Mr. Adam Official dan Topan. Saya bawa sekali lagi eksplorasi di negeri-negeri yang lain untuk merasai pengalaman eksplorasi di tempat orang. Jadi kita lihat apa diorang buat kat luar sana. Tu dia. Jadi bilik diorang, Topan, Adam. Okay, Adam sekarang dia dah ada set Osmo. Sebelum ni dia tak ada Z-Axis. Sekarang dah upgrade Z-Axis yang mana lebih stabilize untuk dia punya footage. Dan saya punya Osmo Z-Axis X3 problem dia punya chip. Jadi sekarang ni saya cuma pakai GoPro saja, 7 Hero Black, yang mana ada stabilize juga tapi masih bergoyang. Jadi lepas ni kalau lihat saya ada gegar sikit sebab saya pakai GoPro. Saya punya gimbal problem. Ini adalah Azwa Homestay. Alpha Homestay. Mak Abah. Owner dia Mak Abah. Panggil Mak Abah. Memang sangat ramah dan baik lah. Jadi ini keadaan sekeliling. Ada dapur. Okey, kita tengok kat luar. Sekarang ni malam ni hujan. Kita tunggu hujan berhenti sebenarnya. Agak dah berhenti lah. Nampaknya dah berhenti. So kejap lagi kita boleh masuk. Jadi dekat sini ada swimming pool. Jadi petang tadi Topan sampai-sampai dia terus mandi terus. Tak tahu kat sana tempat gelap ada laluan untuk masuk ke area taman sana. Jadi sekarang pukul 10 lebih agak pukul 11. Kejap lagi mungkin kita boleh terus masuk ke zoo sana. Boleh tahan juga zoo ni. Dia punya pintu gerbang dia daripada depan. Agak scary juga. Jadi petang tadi kita sampai, hujan lebat. Terus masuk ke dalam, tak boleh buat rakaman, tak boleh bawa kamera. Yang paling best petang tadi, kita kena serang pacat. Adam dah kena, kaki dia kena pacat. So berdarah-darah semua. Jadi malam ni kita dah beli lah kan. Kita dah beli repellent untuk insect, untuk sapu dekat kaki semua sebab dalam tu, yelah kita tak tahu kan, supaya dia tak gigit tempat yang tak sepatutnya. Jadi malam ni harap tak kena serang pacat lah.
Pasal kita tak naklah explore dengan keadaan berdarah kan, dekat tempat-tempat yang telah lama ditinggalkan. Jadi bau hanya darah tu agak bahaya, mengundang sesuatu. Jadi kejap lagi mungkin saya akan respon tentang video Adam Atlantis 2, yang mana hari ni baru dapat berkumpul, berbual lama. Sebelum ni dapat jumpa sekejap je. Jadi hari ni kita dapat berkumpul balik dan review balik video apa yang telah Adam dan Topan rakamkan itu hari. Okey, sekarang dapat berkumpul balik. Saya nak review rakaman Adam kat Atlantis 2 hari tu. Mesti ada permission. Channel ini adalah masih lagi baru untuk membuat sebuah konten. Beliau baru saja mengeluarkan video baru di Atlantis Part 2. Saya dan Topan juga teramat terkejut bila kita melihat itulah. Jadi masa ni memang saya cakap betul, sebab masa tu dia bukanlah attack dada direct, tapi dekat bahagian rusuk kiri dan kanan Jadi macam ada sesuatu yang mencengkam kuat. Video yang telah beliau upload Sesuatu yang mencengkam kuat. Berada di tempat yang sama. Jadi masa ni memang kita berada di tempat yang sama, tapi saya level lain, Adam dan Topan di level lain. Jadi apa yang berlaku dekat atas sana dengan kat bawah sana, masing-masing tak tahu. Saya tak beritahu Adam dan Topan dan Adam tak bagi tahu saya pun apa yang berlaku dekat bawah sana. Jadi keadaan situasi masa tu memang confuse dengan saya dan juga Adam. Sebab selepas balik daripada Atlantis ni, seminggu selepas tu baru Adam menceritakan apa yang berlaku. Tetapi tak sedetail video ni. Jadi bila saya tengok video ni, baru saya ada sikit terkejut lah dengan apa yang dirakamkan. Yang mana susah nak diterima akal dan juga ada kebenarannya dan ada tidak, tapi wallahualam. Sebab apa yang confuse-nya adalah kalau kita lihat dekat video Adam, yang masa F-Ravi dah tidak kelihatan lagi, menghilang di hadapan sana, menghilang semasa Adam alihkan kamera dia. Persoalannya di mana saya yang sebenarnya, di hadapan ataupun di belakang? Sebab masa Adam masuk dalam bilik Betul. dia toleh ke belakang, saya baru sampai daripada belakang. Jadi pada permulaannya di hadapan sana, siapa? Jadi pada saat saya pula, bila saya tengok video ni, saya adalah yang berada di hadapan sana. Sebab masa tu, masa saya sampai di hadapan, saya memang meluru jalan ke depan, tak tahu kenapa. Dan bila saya menghilang ke kanan, yang tak nampak lagi dalam kamera, sebenarnya saya menghilang ke kanan bersama Adam dan Topan. Mereka ikut sekali saya dekat sana. Jadi bila video Adam ni pula, Adam masuk bilik dan Topan, saya baru muncul di belakang. Itu salah satu benda confuse. Bagi saya adalah di hadapan sana dengan Adam dan Topan. Ini satu persoalan yang bagi saya feedback lah, saya sangat pelik lah. Dan kita ikut Atlantis ni besar. Bila saya sampai di hadapan sana, saya naik atas dan berpatah balik ke belakang, turun ke bawah. Dan patah balik sangat tak masuk akal lah, sebab jarak dia sangat jauh. Dan tak sempat bila Adam masuk hanya sekejap, pusing balik saya ada pada di belakang. Itu sangat confuse kerana dua perkara yang situasi berbeza. Apa yang saya rasa, Adam dan Topan di belakang ikut saya menghilang ke kanan, dan kat video Adam ni pula, Adam dan Topan saya muncul di belakang. Satu situasi yang saya tak boleh nak ungkapkan, nak explain masa ni. Dan masa saya muncul depan kamera Adam Adam dia ada setting berapa angle view yang mana ada muncul saya dekat situ, yang memandang kamera dengan agak tajam. Saya tengok muka tu slip pun agak masa tonton lepas Adam upload agak seram jugalah kan. Tapi dia pakai pakaian yang Sama. yang sama. Padahal masa ni saya berada dekat rooftop. Berada dekat rooftop masa Adam tengah setting tu. Dan ada terakam cahaya dekat luar bangunan. Adam merakam. Kebetulan saya lalu belakang dia. Kalau lihat kat footage ni, saya lalu belakang dia. Masa dia tengah rakam, ada satu lighting. Masa ni memang kami bertiga, pukul 3 pagi sehingga 4.45. Kerana saya ronda satu bangunan atas tu, memang kami bertiga saja. Itu salah satu perkara yang susah juga nak explain. Saya pun sendiri tak boleh nak explain benda ni. Sebab perkara macam ni muncul, satu orang muncul di dua tempat berbeza. Saya rasa banyak dialami oleh orang-orang luar kat sana. Tak kira dekat hostel ke, dekat asrama ke, dekat pejabat, dekat hospital ke. Benda
benda macam ni banyak berlaku dekat orang lain, tapi ini kali pertama berlaku dekat saya dengan Adam lah. Dan dekat homestay, salah satu benda yang amat meremangkan bulu roma bila saya tengok Adam mula buka mulut beritahu saya berada dekat parking kereta. Sedangkan masa tu memang saya lepas mandi, bersihkan diri, saya onkan kipas dan aircon apa semua dan terus tutup tidur. Dan besok pagi bila saya bangun, kenapa topan tak ada kat luar? Sebab topan ni daripada awal explore dengan hujang apa semua, memang dia tidur kat luar. Dia suka tidur kat luar. Jadi masing-masing lepas habis rakaman semua balik rumah. Seminggu selepas tu baru jumpa Adam lepak dekat mamak. Mamak berbual-bual santai. Jadi saya tanya Adam, asal itu hari pelik asal topan tidur dekat dalam bilik, sedangkan kat bilik belakang tu kosong. Kan? Memang tak digunakan langsung. Dia boleh tidur berdua dalam bilik. Something wrong ni. Jadi saya anggap benda tu gurauan lah kan. Sahaja gurauan. Jadi bila dia upload video, naik bulu roma lah. Sebab saya tak tahu saya ada dekat garas. Jadi saya dah rujuk pada perkara ni pada orang yang lebih aulah ataupun ustaz yang memaklumkan bahawa kelibat di luar sana adalah daripada Atlantis sana. Mungkin bukan daripada bangunan Atlantis, mungkin di kawasan hutan-hutan kat situ. Sebab kita tahu kan bukit, hutan, laut, semua tempat-tempat mereka yang telah ditempatkan mereka kat situ. Jadi mungkin kita balik tu dalam keadaan kotor kan. Jadi Allahualam. Dan lagi satu, masa saya sebelum explore pakai seluar pendek, cakap dengan Adam, kejap kita explore, masuk dalam bilik. Tak sampai satu saat saya keluar balik dengan pakaian yang lengkap. Itu pun saya tak masuk akal lah. Yang sebenarnya adalah saya yang berpakaian lengkap. Yang jumpa Adam pakai seluar pendek itu bukan saya lah. Bukan saya. Sebab masa tu saya tengah bersiap, komplit dan keluar. Jom, Adam. Itu yang sebenarnya. Saya adalah di hadapan sana. Masa saya menghilang, itu adalah saya yang sebenarnya. Dan dalam bilik masa melintas depan kamera, saya sebenarnya berada dekat rooftop. Tapi wallahualam apa yang terangkan dalam kamera mungkin saya ataupun mungkin jelmaan yang menyerupai. Sebab kita tahu hantu raya pun boleh menyerupai komplit seseorang. Pandangan mata tu sebab saya ni kalau buat rakaman memang saya suka kadang-kadang senyum ada kan. Tapi kalau serius pun tak adalah macam tu sekali. Syaitan. Jadi itulah respon saya pada video Adam. Apa-apa pun berlaku, hanya kita mampu ucapkan Allahualam bisawab. Benda ni bukan berlaku kat saya, mungkin kat tim-tim lain kat luar sana. Satu perkara yang diorang tak boleh nak explain apa yang berlaku. Dengan drone saya jatuh kat hutan, lepas tu tak boleh nak keluar. Tak boleh keluar daripada hutan tu walaupun jarak tempat drone jatuh dengan kereta tu tak jauh mana. Bila masuk pintu hijab tu, hutan tu ditutup sampai tak boleh nak keluar. Jadi ini salah satu pengalaman yang berharga lah. Dan malam ni kita nak pergi zoo di Kuala Krai untuk merakamkan keadaan terkini setelah ditinggalkan lama. Jadi malam ni kita akan pergi ke zoo, mini zoo tersebut. Kalau kita sempat kita pergi Tasik, kalau sempat kita pergi Taman Burung. Jadi sekarang kita nak bersiap, pukul 12 kita boleh masuk sana. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa halangan lah, jom kita jumpa kat sana. Agak sempit sikit masuk. Okey, ini keadaan dalam. Single room RM50, double room RM70, VIP room RM120. Ada kaunter dia. Assalamualaikum.
Jadi ini adalah kaunter dia. Dilarang masuk. Ejaan lama lah. Dua benda ni. Dua benda dia gerak. Macam gila ni. Gila. Gila ni. Gila. So sekarang ni saya berpecah lah dengan Adam. Adam dengan Topan. Adam di sana.
Sekarang pukul 12 lebih. Kita bagi cahaya sikit. Suara. Suara. Macam ada suara lah. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada katil. Macam minta tolong. Allah malam. Bangunan ni tak besar tapi dia ada satu ruangan lagi dekat atas sana. Taman burung. Taman burung Jack Abandon dekat atas sana atas bukit. Jadi zoo ni dia ada laluan ke Tasik tapi saya tak jumpa lah waktu malam ni sebab dah naik pokok tu lah. Jadi saya, Adam saya tak pasti kat mana. Dia bagi bagian lain kot. So zoo ni dia terletak di tepi jalan.
satu. Macam ada binaan lagi kat bahagian dalam sana. Ada wayang masuk dalam sana. Jadi saya tak berapa banyak nak bercakap ketika rakaman. Jadi mungkin boleh dengar suasana kat sini. Dia punya ambient lah. Jadi pada semua yang menonton video ni, terutama orang Kelantan, mungkin boleh share kan berkenaan dengan museum ni yang dibina pada tahun 1900 95 lebih kurang lah, tahun 90-an. Yang mana zoo ni mungkin banyak kenangan pada family-family yang pernah datang ke sini. Jadi saya sharekan. Memalan pun saya dah pergi, Pandan Safari pun saya dah pergi. Bila sampai ke tempat-tempat yang macam gini, Taman Tema ke zoo ke, kita ada satu feel yang memori lah kan, memori. Ni bilik apa tak pasti. Bilik berkunci. Berkunci. Jadi selepas ni kita akan pergi ke Taman Burung. Taman Burung tu dia dekat atas bukit sana ya. Dia ada bersebelahan dengan museum. Jadi kita akan lawan kat sana. Cuma kat sana tu lah pacat memang banyak lah. Dan zoo mini ni pun pernah masuk parlimen pada masa dulu, pada tahun, saya tak ingat pada tahun berapa, dan tiada apa-apa respon ataupun jawapan yang tepat untuk membangunkan tempat ni.
Kita tunggu Adam yang habis. Dia pergi bersih dulu, kita pergi ke taman burung pula. Ini tu section bangunan. Jadi kat sini tak tahu lah tandas ke apa kan. Bau semacam. Nak kira Ya. Jom kita bergerak ke taman burung pula ya. Alright. Inilah yang mampu kami rekamkan keadaan sekarang taman zoo mini Kuala Krai keadaan malam. Sangat sayang lah tempat. Tempat ini terbiar. Jalan-jalan dia nak menuju ke Tasik tu dah ditutupi pokok lah. Okay, kita gerak ke taman burung.
Jadi taman burung ni pun dah abandoned. Tak tahu berapa lama. Saya kena panjat bukit sikit dan berdekatan dengan Museum Kuala Kerai yang juga telah terbiar tetapi dijadikan tempat burung walik macam baru konkrit Melaka. Bangunan semua dah disimen. Ni lah. Tapi kat sini ada orang yang menginap yang menjaga tempat ni. Tempat tu ada musang. So saya berbicara dengan Adam. Bismillah. Tempat ni dimaklumkan oleh orang majlis dimaklumkan untuk dimaklumkan akan dibangunkan semula. Ini tandas Dia kira boleh lihat kat sini sangka-sangka burung. Sederet ni semua sangka burung sampai atas sana. Jalan sikit dah semput. Malam ni agak bergabus sebab baru lepas hujan lebat. Bawah ni tak tahu sangka apa. Tapi kebanyakan semua sini khas untuk burung-burung saja. Kat dalam ni ada satu taman
taman burung yang berkunci, tak boleh masuk lah. Dan dalam dia sangat cantik lah. Nak cek mana tu ada lintah. Jangan masuk tempat yang tak sepatutnya. Tak nampak. Sekarang kita bergerak ke bawah tasik. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ambil pukul 1 lebih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Agak jauh juga jalan ni. Hujan ni. Ada pokok buluh. Oh, kabur sini. Lembut ni. So, sekarang ni Adam tak tahu kat mana. Saya kat sini. Okay, sekarang kita pergi menghala ke tasik ya. Berembun. Agak jauh juga jalannya.
Nampak gelap lah, cahaya kurang. Kena on balik lampu. Ini jembatan ini atas sana. Jembatan gantung lah. Tidak dibenarkan melalui jembatan ini. Jambatan gantung ini melalui seorang dewasa atau 8 orang kanak-kanak dalam satu masa. Oh my. Siapa ada berani lalu sini? Jambatan gantung. Ini mengalir ke mana? Mengalir ke atas. Bergambung ni. Ini ni. Kawasan dah agak besar juga lah. Ingat kecil besar juga. Tapi untuk tambah bunga memang besar. Untuk zoom ini kecil. Jadi tak sangka lah dekat Kelantan ni ada satu tempat yang agak rare. Bawah sana pasir. Oh, dah sampai api tu. Masuk ke sana. Okey, itu adalah pintu hadapan. Okey. Jadi kita dah sampai ke penghujung jalan. Jadi kita mungkin boleh keluar ikut sini, itu sini. Sebab kalau nak patah balik ke atas ni jauh gila. Right. Okay, jom kita balik rumah, minum dulu ke apa. Lepas tu kita bergerak ke utara. Besok last ini kita
fly drone atau kita balik. Jangan lupa orang Kelantan share maklumat yang boleh dikongsikan pada semua tempat zoo ni. Kita orang dah selesai buat rakaman dekat zoo Kuala Kerai. Jadi kita orang nak footage footage dia yang menarik Semasa tu saya berada di atas, saya terdengar suara meminta tolong. Jadi saya positif lah, mungkin burung. Banyak kali juga dengar suara macam tu. Tetapi bila dengar pula dekat footage Adam tu, memang jelas lah suara perempuan sebab dia bunyi kat bawah sana dekat Adam. Jadi balik tanya Adam, dekat kamera dia terakam, memang saya dengar. Dan saya punya mungkin akan terdengar jugalah. Jadi boleh tengok dekat saya punya rakaman dan boleh juga tengok dekat Adam punya rakaman lah. Dengar lah. Betul. Ada orang tolong. Memang scary lah, tapi kita tak sangka kan sebenarnya boleh terakam. Kadang-kadang kita tak nampak tapi kita boleh dengar. Itu yang menarik So kejap lagi pukul 11 kita akan check out dan keluar daripada negeri Kelantan ni dan kita akan pergi terus ke utara. Okay, so agak menarik jugalah cerita misteri di zoo Kuala Kerai ni, selain nilai-nilai sentimental value yang ada kat situ pada masa lalu. Okay, jangan lupa tengok dua-dua channel lah. Subscribe. Pelancongan, salah satu pelancongan di bandar Kuala Kerai ini ialah zoo Kuala Kerai. Adakah bercadang untuk kita nak buka balik zoo di Kuala Kerai? Kita tidak dapat jawapan yang tepat. Zoo mungkin ada satu tempat lain yang kita akan bangunkan, dan yang pentingnya adalah kita bangunkan tempat rekreasi yang lebih kepada merehatkan keluarga dan sebagainya.